buaya. Laba-laba. Zebra. Singa. Kepiting merah. Serigala. Domba. Hiu paus. Hiu putih. Walrus. Nemo. Katak hijau. Hiu gergaji. Badak. Jerapah. Cumi-cumi. Monyet. Ikan merah. Kuda Nil merah muda. Unta. Ikan hiu. Bintang laut. Ikan pari manta. Berang-berang. Bunglon. Singa laut. Citah. Kura-kura hijau. Kuda coklat. Gurita. Burung unta. Gurita. Anjing. Ikan dori. Kuda putih. Paus pembunuh. Beruang kutub. Panda. Anjing laut merah. Lumba-lumba merah muda. Katak hijau. Hiu martil. Anjing. Kura-kura. Ikan giru. Bebek kuning. Kanguru.
ubur-ubur. Penguin. Katak hijau. Belut. Ikan pari biru. Lobster merah. Paus biru. Lumba-lumba. Ubur-ubur merah muda. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya. Sampai jumpa.